Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So Hari ini kita belajar eh, kuliah yang ketiga iaitu tentang eh, seni dan juga kaedah berfikir, peranan logik, ya. So dalam uh, kuliah ini kita akan melihat uh, hubungan eh di antara beberapa perkara eh, di dalam falsafah dan juga sains, eh. ya. Okay, yang pertama sekali adalah kita melihat eh kepada perbezaan antara falsafah dan juga sains ya. So falsafah ni uh, daripada bahasa Arab eh, sebelum kita lanjutkan lagi kuliah pada hari ini. Seperti kuliah lepas saya terangkan -kan. uh, untuk bahasa Melayu dan daripada bahasa Arab uh, uh, falsafah kemudian bahasa Latin adalah lah. Kemudian uh, falsafah berperanan menjelaskan tanggapan apa yang kita fikirkan. Ya so apa yang kita fikirkan dalam kepala kita So kita keluarkan ya, dengan pelbagai cara. So pemikiran tidak boleh samakan dengan apa yang kita tahu. Ya. Seorang yang berfikir apa yang dia tahu sebenarnya dia perlu melalui proses yang, belak yang panjang di belakang pemikirannya. Karena kita hanya tahu selepas kita berfikir. Ya. Kalau kita ambil adik-adik kita yang kecil, anak-anak kecil ya, yang umur uh, 2-3 tahun, So mereka tidak mampu lagi untuk berfikir dengan matang seperti orang dewasa. Ya, kerana proses pemikiran mereka itu dalam proses dalam peringkat untuk berkembang. Ya, kerana berfikir ni adalah satu proses untuk tahu. So kalau anak-anak ni dia kita bagi pisau dekat dia, ya, dia boleh pegang mana-mana bahagian saja tanpa mengetahui ada bahagian pada pisau ini yang boleh menyebabkan luka pada tangan ya? kerana proses berfikir yang ada pada anak-anak ini belum lagi berkembang dengan baik jadi ya? so, mereka ini perlu belajar dan daripada proses belajar itulah mereka berfikir ya? dan cabang-cabang falsafah ini ada empat iaitu epistemologi logik metafizik dan juga etika So, empat perkara ini kita akan belajar dalam kuliah ini supaya kita dapat memahami makna falsafah yang sepatutnya ya. So saya pergi satu persatu tentang cabang-cabang falsafah tadi iaitu pertamanya epistemology. So saya ambil daripada Wikipedia yang bermaksud epistemologi ya, epistemology ini bermaksud uh, the branch ya, satu cabang dalam uh, falsafah yang berkaitan dengan pengetahuan. Ya. Epistemology mengkaji tentang alam semula jadi asal usul dan juga scope of knowledge dan juga ruang lingkup ilmu tadi justification justifikasi alasan-alasan dan juga rasional tentang kepercayaan dan juga pelbagai isu berkaitan dengan ilmu so epistemology ni adalah satu cabang daripada falsafah yang memberi penekanan ataupun berkait tentang pengetahuan so apa saja tentang pengetahuan ni dia termasuk dalam epistemologi. So, yang kedua ni adalah uh, logik. So, sangat kecil kat sini, tak nampak. Yeah. So, logik ni adalah satu lagi uh, cabang dalam falsafah dan dia berkaitan dengan rasional. Yeah. So, pemikiran kita ni uh, mau tak mau mesti dikaitkan dengan rasional, dengan sesuatu yang logik. Katakan uh, pada hari ini, kita nak buat uh, contohnya kereta terbang. Ya. Yeah. So dia di dalam pemikiran masyarakat antarabangsa Memang ada negara yang telah pun berjaya mencipta kereta terbang Cuma di Malaysia ni belum lagi lah So salah satu negara berjaya ni adalah Slova Slovakia yeah. So mereka ni uh, design, mereka bentuk satu kereta Yang ada sayap dan juga ada enjin dan boleh terbang ini Kita boleh tengok dalam Youtube Memang ada kenderaan seperti itu So adakah kalau kalau kita tanya orang-orang sebelum ni kan mungkin kita tanya zaman orang-orang yang hidup pada zaman 60-an 70-an dulu adakah mereka ni berfikir bahawa satu hari nanti akan ada kereta terbang. Ya. Eh? so mungkin jawapan yang mereka berikan tu jawapan yang pelbagai lah ada yang kata mungkin, ada yang kata tak mungkin, ada yang kata tak pasti, tak tahu dan sebagainya. Tapi hari ini kita dapat tengok memang dah ada Kereta yang terbang, malah mungkin lebih canggih daripada apa yang kita bayangkan. Itu berkaitan dengan logik ataupun rasional. Kemudian metafizik sesuatu yang berada di luar jangkauan pemikiran kita dalam kuliah lepas saya terangkan tentang apa maksud metafizik dan juga contoh-contoh yang ada. So metafizik ini dia berlaku dalam kehidupan kita beyond beyond daripada pemikiran yang dapat kita gambarkan. Kita cuma tahu saja, tapi kita tak boleh nak beri gambaran yang jelas. Ya. contohnya, tentang ha, ke mana ruh kita akan pergi selepas kita mati. Ya, kita mati kerana sakit, kerana kecederaan, kemalangan dan sebagainya. So, selepas ruh meninggalkan tubuh badan kita, ke mana ruh tu akan pergi? Ke mana dia dikumpulkan? Apa yang dibuat? Bila pula dia nak balik ke dalam jasad dia? Ha, so, isu-isu yang macam ni kita tak tak mampu nak bagi jawapan melainkan kalau kita ada panduan ya, yang boleh diketengahkan untuk kita percaya. Biasanya jawapan-jawapan yang macam ni kita akan dapat dalam agama. Ya. Agama Islam, Kristian, Buddha, Hindu dan sebagainya ni dia ada konsep-konsep tentang kehidupan selepas kita mati. Ya. Kemudian uh, etik ya, ataupun etika, etiket adalah satu peraturan ya, yang kita ikut berdasarkan kepada uh, prosedur-prosedur tertentu ya. so ini pun saya ambil daripada wikipedia apa yang dikatakan sebagai uh, etika ya. so, selain daripada falsafah dia ada satu lagi ilmu yang berkaitan dengan sains ya. uh, so sains yang kita adjust sekarang ni adalah daripada bahasa inggeris, ya. apabila ambil dan di Melayukan, di bahasa Melayukan ia menjadi sains, S-A-I-N-S tapi perkataan awalnya itu berbagai-bagai semuanya adalah maksud yang sama ya. cuma perkataan Arab itu disebut sebagai ilm ataupun ulum ya. ahli sains sekular agnesis dan golongan mulhid orang-orang yang memisahkan antara agama dan juga kehidupan ni orang-orang yang yang menganggap kehidupan di dunia ni hanyalah apa ni kehidupan yang yang tidak bertuhan ya. Uh, bagi mereka ni, sains ni membuat maksud Analisis sesuatu fenomena alam nyata Secara sistematik, mantik dan juga objektif Dengan kaedah khusus yeah. So maksudnya Mereka ni uh, percaya bahawa apa yang mereka dapat Itulah sesuatu yang objektif Apa yang nampak, apa yang dapat dipegang Apa yang dapat dirasai So itu adalah yang dikatakan sebagai satu fenomena yang uh, boleh dibuat sistematik, mentik dan juga objektif. Yeah. So, semua sifat yang tidak objektif dianggap sebagai subjektif. Semaksemaknya so, sesuatu yang dia tak dapat tengok, tak dapat rasa, tak dapat pegang, yeah, adalah sesuatu yang subjektif dan bukan kajian sains. Yeah. Uh, kalau cerita-cerita mengenai kehidupan semua mati ini, bagi mereka ni memang satu yang subjektif lah, susah untuk dibuktikan ya. Walaupun kajian-kajian dibuat tentang kehidupan sebelum mati ni, mereka tak belum dapat merasai secara objektif bagaimana kehidupan selepas mati itu, ya. Okay, kemudian sains menolak perkara-perkara berkaitan dengan tahayul, ghaib ataupun intuisi ataupun secara gerak hati, ya. Memandangkan ia tidak boleh diuji dengan kaedah-kaedah yang tertentu. So sains ini perlukan satu bahan, satu instrumen, satu tool, satu alat untuk membuat pengesahan. So dalam YouTube ni banyak definisi tentang sains, tentang betul atau salah tentang sains ini, dan semuanya memberi pengertian kepada kita bahawa sains ni mahu tahu dialah satu yang objektif yang dapat dipegang, dirasa, dilihat, disentuh dan sebagainya kemudian kita bergerak pula ha, kepada beberapa hubungan eh, antara falsafah sains ni dengan ilmu-ilmu yang kita sebutkan tadi iaitu yang pertamanya adalah logik so logik ni adalah kaedah berfikir yang benar so suatu perkara mesti ada logik dia so kalau kita buat satu contoh eh, satu perumpamaan kita bergerak dari Kuala Lumpur ke Melaka sebagai contoh so dalam pergerakan kita itu kita katakan yang kita naik aa, kapal terbang. Ada tak orang percaya dari Kuala Lumpur ke Melaka ni, boleh naik kapal terbang? Ha? Mungkin percaya sebab kapal terbang tu tiap semuanya besar kan? Eh? Kecil pun boleh. Ataupun naik helikopter pun boleh. Eh? Ataupun kalau dikatakan aa, kita datang dari Kuala Lumpur ke Melaka, naik kapal terbang. Okay, kalau naik boat laluan mana kita nak pergi ya yeah. tak mau dia akan bermula dari sungai sungai-sungai eh. di Kuala Lumpur kemudian masuk laut kemudian masuk pula ke sungai-sungai di Melaka sampailah ke Melaka mungkin juga ada logik dia ya yeah. tapi kalau dikatakan dari Kuala Lumpur ke Melaka ni naik kapal selam kita nak kena justify kenyataan tersebut, adakah satu yang boleh terima ataupun tidak, so logik ni adalah satu yang kita boleh terima, satu yang benar, boleh berlaku dan tidak ada pantahan di atas perkara yang berlaku tersebut so logik berasaskan akal dan rasional manusia berubah di segi zaman ke zaman so setiap zaman ni, setiap era tamadun khususnya akan berlaku perubahan pemikiran kalau zaman dulu saya ambil contoh yang saya tahu zaman Nabi Muhammad dulu kan atau zaman Nabi-Nabi dululah. Dalam Quran disebut, bambahan uh, mineral, bambahan zat galian semua ni, akan digunakan untuk membuat bot yang besar terapung di uh, lautan. Dan bambahan ni pun boleh digunakan untuk membuat peralatan untuk terbang. Mungkin pada masa dulu orang tak terfikir macam mana nak buat. Tapi dengan ilmu yang ada pada hari ini, So, kenyataan tersebut telah dibuktikan dan kita dapat tengok eh, pengangkutan udara yang semakin pesat berkembang juga dengan pengangkutan laut. Yeah. So, itulah keadaan yang berlaku. So, secara ringkas, mantik menentukan ya ataupun tidak sahaja. Okay. So, dia adalah satu yang sangat objektif kerana hasilnya adalah ya ataupun tidak. So, kesimpulannya, Allojiq Barat melahirkan rasionalisme yang bertuhankan akal semata-mata. Uh, kemudian alojiq Barat eh yang saya ambil ini adalah Russell dan juga Whitehead, Whitehead yeah, dia kata white white eh yeah, dia kata uh, Sains bukan sahaja mendedahkan kepintaran Tuhan, malah Sains juga boleh digunakan untuk menentang dan mengalahkan Tuhan. Ha, uh, ya. Yeah. Jadi so, ini adalah pandangan ahli falsafah uh, logik dari barat, uh, Russell dan juga Whitehead yang memberikan satu konotasi yang hebat tentang sains. Ya. Namun ahli logik Islam melahirkan rasionalisme yang mengiktiraf akal. Uh, namun akal ini ada batas-batas kemampuannya. Sebab Tuhan yang menciptakan akal, jadi Tuhan itu lebih berkuasa lah daripada manusia. Seitu so, itu adalah rasionalisme yang diberikan oleh ahli ilmuan uh, logik Islam eh. Okay, logik mempunyai pelbagai jenis logik bergantung kepada bagaimana penakulan digunakan, pemerhatian, pemikiran eh, dilaku digunakan. So untuk mencapai kebenaran sesuatu usul maka kaedah deduktif dan kaedah induksi induksi digunakan. So dua kaedah ini digunakan. Ya. Eh. Dan kaedah ini uh, harus bebas daripada makna kandungan dan perlu ada satu prinsip-prinsip hujahan -prinsip dan kuda undang-undang yang menentukan hujahan tersebut sah ataupun sebaliknya so dia ada sempadan dia dia tak boleh nak uh, bagi logik tu kerana bebas, siapa saja boleh bercakap tentang logik tu dia bebas bercakap, sebaliknya kita ada skop yang menyebabkan logik tu boleh kita bincangkan Ya. Okay, apa hubungan logik dengan falsafah ni jadi so, kita ambil zaman dulu, khususnya zaman Renaison dulu dan juga zaman sebelum tu orang Kristian dulu menganggap ilmu falsafah sebagai alat bagi agama. Ya, so alat bagi agama ni maksudnya digunakanlah untuk pelbagai sebab, ya. Sesuatu yang benar ataupun hak di sisi agama adalah benar di sisi falsafah. Ha, so gabungkan kedua-duanya sekali. Sebahagian daripada mereka menganggap tujuan falsafah adalah i'tikad ataupun kepercayaan agama berasaskan akal. Manakala fahaman akal berasaskan i'tikad kepercayaan. So dia saling saling silih, uh, bertukar-tukarlah ya. Kesimpulannya falsafah tidak bertentangan dengan agama sebab masing-masing dah ada definisi dia. Etik uh, tujuan falsafah adalah i'tikad keagamaan berasaskan akal manakala faham akab berdasarkan kepada kepercayaan dia. So jadi tak adalah pertentangan antara uh, kedua-duanya falsafah dan juga uh, agama, ya. Yeah. Namun bagi orang Islam, orang Islam ni dia ada Quran, dia meminta umatnya untuk berfikir. Ha so Quran ni kalau you al baca ya, yeah, banyak ayat yang menceritakan ataupun menyuruh ataupun meminta uh, orang Islam ni untuk berfikir. Sangat banyak antaranya fikir tentang kejadian alam ya, eh? kejadian bulan dan bintang kejadian peredaran matahari kejadian eh, hujan yang turun di tanah yang tandus atau pengkering lepas tu keluar ya, eh? biji-biji benih ataupun pokok-pokok anak-anak pokok yang halus dan akhirnya membesar kemudian hujan turun so, proses tu bertukar ganti so ni dalam Quran memang disuruh untuk berfikir supaya kita mengetahui logik sesuatu kejadian itu berlaku. Ya. Dalam kuliah yang lepas saya terangkan tentang kejadian manusia yang disebutkan dalam Quran. So kita berfikir, ya. Al Quran suruh kita fikir dan kita kaji dan kita cari penyelesaian ataupun rumusan dia. So Nabi Muhammad SAW menganjurkan umatnya agar menuntut ilmu dan menyamakan orang yang menuntut ilmu seiring dengan orang yang beribadat. Nabi Muhammad ni Nabi Islam yang terakhir So dia suruh umat Islam ni Untuk belajar Ya Dan Taraf orang yang belajar ni adalah Sama dengan orang yang, yang beribadat Yang buat ibadat Yang berwirid ke Yang sembahyang dan sebagainya Sebab macam ilmu ni Sangat susah je. Macam you all lah ya? Nak belajar masuk ke universiti Ke utm ni Bukan senang ya? Mak ayah terpaksa uh, Mencari wang untuk daftarkan uh, pendaftaran. Ya Cari wang untuk belikan barang keperluan, kemudian belanja untuk datang ke Uitm. Kalau dari Sabah, Sarawak tu jauh, dari Kelantan, Terengganu, Kedah yang jauh ni, datang ke Melaka. Sebanyak wang dihabiskan untuk memastikan you all belajar di Uitm. Saya pun sama dah lalui zaman tu. Ayah saya terpaksa cari duit, terpaksa korban masa untuk belajar macam-macam supaya darjat kita sebagai orang berilmu ni dinaikkan eh dari semasa ke semasa. Lebih tinggi kita belajar, lebih banyak kita belajar, darjah ataupun uh, tingkat eh ilmu kita ni semakin tinggi. So jadilah orang yang sentiasa belajar uh, secara formal ataupun tidak formal, ya. Kemudian Sayyidina Ali kata hikmah ataupun kebiasaan itu adalah sesuatu yang hilang dan dicari oleh orang-orang beriman ataupun orang berilmu lah. So hikmah ni adalah kebijaksanaan, eh sama ada bijaksana dalam berfikir, dalam bercakap, dalam buat kerja, dalam menyelesaikan masalah. Konsep. Semuanya adalah berkaitan dengan hikmah kebijaksanaan. Ya. Yeah. Ada konsep uh, falasi. konsep falasi ini uh, secara etimologinya berarti fellow ataupun menipu. Lah. so saya ada masukkan petikan sikit kat situ dalam bahasa Inggeris. A falasi is the use of invent or otherwise faulty Forty measurement eh? So, satu yang Yang membuat penipuan eh? ya? Ataupun dalam istilah yang lain bermakna Ujahan palsu yang digunakan untuk mengelirukan Atau mempengaruhi orang ramai Mempercayainya sebagai Sesuatu yang benar ataupun betul ya? So dia pelbagai Cara untuk di, apa, di, Untuk dibuat Yang boleh mengelirukan ataupun boleh memegang orang lain untuk percaya. So zaman sekarang ni lebih-lebih zaman yang masing-masing sangat mudah eh, dengan teknologi ni untuk kita membuat orang lain terpengaruh dengan apa kita cakap. Ada gambar kita boleh exploit, ada perkataan pun kita boleh exploit, ada video pun kita boleh exploit. So macam-macam. So ini adalah dalam kategori falasi. So, secara zahirnya, falasi mungkin nampak betul, eh? tetapi penyimpulannya menjadi sebaliknya, Maka ilmu logik berperanan membezakan falasi daripada proposisi. Satu yang benar Contohnya sekarang dah ada uh, apps eh, untuk meniru eh, wajah kita ni sebiji. So katakan saya bercakap hari ni, barangkali muka lain yang muncul eh, boleh diletakkan di situ. Mukanya orang lain tapi badannya tu ada orang yang sebenar. Nah, itu pun boleh dibuat. Ya. Semenurut so, uh, Sopi dalam tulisan Dr. Hashim Musa, meletakkan falas falasi ini kepada dua kategori. Satunya falasi kerelevanan, falasi of relevance, kemudian falasi ketaksaan, falasi of ambiguity. Ambiguity ini satu yang uh, sama sama samar macam itulah maksudnya ambiguity. Di okay, sini saya buat uh, rajah ni tentang falasi uh, yang relevan ya, Yang pertamanya penyimpulan yang tidak relevan. Ya, so ingat falasi ini adalah yang menipu tadi. So kesimpulan yang buat tu kesimpulan yang tak relevan. So apa yang ada dalam dalam objektif tu tidak sama dengan kesimpulan conclusion yang diberikan. Itu pun dah ada perbezaan ya. Kemudian bersandarkan kepada kekuatan ya. So dia tidak mengambil kira keseluruhan isu keseluruhan topik, keseluruhan uh, perkara yang dibincangkan. Cuma pilih mana-mana yang kuat sahaja. Serangan pribadi. Ha, so untuk melemahkan hujah orang lain. biasanya penyerang ni dia akan melihat kelemahan pada pribadi orang tertentu lah. Ya, sama ada pribadi ni boleh mempengaruhi orang lain ataupun tidak. Itu bergantung kepada kekuatan hujah yang diberikan. Keempat, serangan situasi pribadi. Situasi ni keadaan-keadaan lah. Mungkin Aa, sesuatu peristiwa, satu event yang menyebabkan berlakunya kemerosotan ataupun kekalahan. So dia serang dari segi aspek event ataupun perkara tersebut ya. Kejahilan, sesuatu yang normal lah kalau kita jahil mudah bagi orang lain untuk mempengaruhi kita. Jahil tentang teknologi, jahil tentang ilmu, jahil tentang sesuatu perkara yang berlaku dalam masyarakat ya. So macam-macam kejahilan ni boleh berlaku. Kemudian menagih simpati So, ini satu taktik, satu teknik untuk menarik perhatian orang lain. Mungkin menangis, nada suara yang mendayu-dayu dan juga gambar-gambar yang mungkin boleh mendorong orang lain untuk memberi simpati mereka. Menagih sokongan popular, contohnya ada sesuatu konflik, sesuatu isu. Katakan di Melaka baru-baru ini banjir agak besar juga melibatkan banyak kawasan perumahan ya. Ada sebuah kawasan tu berselang seli 2 3 bulan dah lepas sudah banjir besar, sekali ni pun banjir lagi, lebih besar lagi mengakibatkan keadaan trauma lah kepada diri mereka. Ya. So kesan yang agak teruk juga berlaku kepada diri mangsa masa banjir ni. Kemudian rujukan kepada autoriti menolak akibat kerana sebabnya sebabnya tidak berlaku dan juga soalan-soalan ini dipelbagaikan. So, dia bermain dengan soalan lah supaya wujudnya kekeliruan. Ya. So, yang falasi ketaksaan ini adalah satu yang sama-sama dan tidak pasti. Ambiguous. Ya. So, saya masukkan di situ, dia ada um, amfiboli, percantuman fakta, hujahan berputar, generalisasi, pembangunan fakta, tekanan suara yang berlainan juga, ikui, provokasi. So, saya dah masukkan sedikit maklumat di setiap uh, info di situ di enfoboli di, um, um, dengan ya yeah. Okay, kemudian uh, didaksi, so tadi kita ada sebut tentang edaksi dan juga didaksi, so, sekarang kita fokus kepada didaksi so didaksi ni maksudnya adalah tarik keluar yeah. so yang dalam kita tarik keluar, yeah. so maksudnya adalah membuat andaian sebelum menjalankan uji kaji bagi membuktikannya membuktikan edaksinya adalah betul Ya. Yeah. Dikenali sebagai kuantitatif. Uh, ini nah, bahasa Arab kot ni Kuantitatif yeah. ni angka-angka. Ya, yeah. kuantitatif kuanti 1 2 3 4 kita nampak ya. Yeah. Bilangan dia. So di Mount Endian sebelum menyekat Ujian kaji bagi bagi membuktikan yang dasinya adalah betul. So dia daripada daripada yang banyak-banyak tu dia mendalam ya, yeah. dia pergi dalam ya. Yeah. So dia nak tarik keluar punya isu yang ada tu so dia kena kaji lah kali, gali dan gali ya. so contoh penghasilan komputer adalah adaptasi algoritma yang kompleks dengan penghasilan tepat sehingga dibuktikan kebenarannya so banyak lagi contoh lah tentang uh, didaksi ni ya. kemudian uh, induksi ataupun induktif ataupun aruhan induction ya. yang bermaksud melakukan uji kaji sebelum membuat rumusan ya So kena buat ujian kaji dulu sebelum membuat rumusan. So pelbagai cara lah ujian kaji macam-macam ya. -macam, eh. Biasanya dia akan sebabkan dua perkara, satunya penyebab, yang kedua perbezaan. Eh, kalau penyebab ni, ciri-ciri yang sama membantu menambah sesuatu kejadian ataupun kesan. Eh. Dan ciri-ciri itu -ciri berlaku sebelum ciri utama ini wujud. Jadi ciri ini katakan sebagai penyebab ke atas, indaksi yang berlaku. So dia ada satu perkara yang yang apa, yang awal-awal berlaku, Kemudian dia ada kaitan dengan apa yang berlaku sebelumnya ya ataupun selepasnya. Semua-masing so, ada connection lah, ada hubungan ya. Kemudian contoh yang ada sini adalah sakit atau penyakit adalah penyebab kepada kematian. So kalau kita salah makan, kurang exercise, tak jaga kesihatan badan, so akan menimbulkan sakit ya dan sakit itu akan berkembang menjadi penyakit dan apa penyakit itulah akan sebabkan kematian kalau penyakit tadi dah pun kronik Macam-macam ya. penyakit -macam lah, kronik hari ni salah makan, tak exercise, kurang tidur, macam-macam-macam -macam sebab boleh berlaku ya. Kemudian perbezaan ia adalah perbezaan sama ada ciri wujud ataupun tidak suatu kejadian kesan tu boleh berlaku ya. Contohnya tua adalah penyebab kematian. Tapi mati ni dia boleh berlaku bila-bila masa pada sesiapa sahaja tanpa perlu menunggu usia tua. Muda pun boleh mati. Eh? Remaja pun boleh mati. Dewasa pun boleh mati. Tapi yang normalnya apabila sampai ke umur tua, insyaAllah kita akan matilah. Ya. Eh. So, pendukung yang tak sub dengan ciri-ciri ini ya, eh, dipanggil sebagai inductivism. Ya. Eh. Ism In kat belakang tu maksudnya ideologi lah. Ya. Eh. Mereka yang taksum ataupun memang mempertahankan falsafah ni dapat dipanggil sebagai uh, inductivism ya. So ada ciri-ciri dia yang pertama sekali dia kata uh, sains berkembang secara linear, kembang linear kan Eh? Dan wujud pengitlakan pembuktian daripada bukti hukum sains dengan hukum sains itu sendiri. So sains ni dia perlukan pembuktian. So untuk bukti ni pelbagai tools, sebagai prosedur, pelbagai cara digunakan ya. Eh? Dan salah satu uh, contoh yang yang boleh tengok eh selain daripada contoh solat dalam ni uh, berkenaan dengan kes-kes jenayah yang dibawa ke mahkamah yang kita tahu yang kita baca yang dikongsikan oleh media kepada kita untuk buktikan sesuatu kesalahan tu uh, pihak uh, polis pihak uh, jabatan kimia perlu membuat uji kaji perlu membuat penelitian yang terperinci untuk buktikan perkaitan antara satu bahan dengan bahan yang lain. Dari segi masa, dari segi uh, material yang digunakan, apa kesan dia, apa impact dia dan sebagainya. Ya. Yeah. So ada kalanya bergantung kepada kebijaksanaan hakim yang arif uh, tuan hakim ni. So dia pun berfikir tentang logik. Ha, uh, kalau nak kaitkan dengan logik tadi ya. Yeah. So dia ada kaitan antara bahan kes, bahan kajian uh, dan juga keputusan yang akan diambil oleh tuan hakim tadi. Okay, masalah pendukung falsafah indaksi ini adalah mereka mengandaikan semua bukti sains menepati fakta berkaitan fenomena kajian tersebut. Ya. Yeah. Tetapi dalam realiti, sains ada hubungan yang sangat kompleks dan setiap masalah sains sebenarnya memiliki banyak pembeli ubah yang boleh menyelesaikan. Maksudnya, kalau nak menyelesaikan sesuatu itu berdasarkan kepada sains sahaja, barangkali tak akan selesai sepenuhnya lah ya ada kes-kes tertentu masa-masa tertentu boleh dengan sains tapi ada masa-masa tertentu sains tidak dapat memberi jawapan ya kepada persoalan yang timbul Okay, proses induksi pula melibatkan tiga peringkat yang pertama semua kejadian mempunyai hubungan antara satu sama lain so, hubungan ni sampai atas ke bawah kiri ke kanan sebagainya ada hubungan ya yang kedua melibatkan pencerapan Analisis dan juga pengujian faktor So ada tiga perkara ni, dicerap eh. Cerap ni maksudnya dia perhati Dia ambil maklumat eh. Kemudian dia buat analisis So bawa balik ke lab ke Ataupun dia bawa dalam perbincangan Kemudian barulah dia membuat test eh. Pengujian Apa kaitannya tadi Kemudian yang ketiga, proses pembuktian dilihat kepada kesimpulannya sama ada sah ataupun tidak So kesimpulan ni sangat penting sebab itulah bila kita berfikir, eh, kita lihat sesuatu kejadian, sesuatu fenomena, sesuatu event, kita mula trigger, kita mula merangsang otak kita untuk berfikir. Dan selepas daripada proses berfikir ini adalah kesimpulan. So kesimpulan ini ada dua sahaja, terima ataupun tidak, benar ataupun salah. So dia tak ada yang tengah-tengah. Eh. Ia adalah satu yang spesifik, satu yang logik dan sesuatu yang ada jawapannya. Okay, So dalam uh, induksi ni dia ada tokoh dia yang pertama sekali Stuart Mill kemudian Raymond Popper. Uh, so saya boleh carilah mereka ni nama-nama uh, yang besar dalam bidang uh, kajian induksi ni. Mereka ni uh, mempelopori kajian-kajian yang memberikan peluang untuk kita berfikir dan kita belajar sesuatu yang baru uh, dalam uh, proses induksi ini. Okey, so untuk perbincangan dalam kuliah uh, mungkin lepas ni kita boleh bincang sama-sama. Bincangkan penemuan dan sumbangan tokoh tersebut dalam indaksi atau penaruhan dan didaksi. So, dua orang tokoh inilah. Yeah. Stuart Mill dan juga Raymond Popper. So, dari segi prinsip keabadian, radical dan juga radical pemisahan. So, ini adalah nama-nama yang berkaitan dengan uh, indaksi. Proses indaksi. Yeah. So, itu sahaja daripada saya. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.